Dan yang kedua Menghenakan perbuatan maksiat Tetapi bukanlah menghenakan zat mereka Kita tak suka perbuatan maksiat yang mereka buat Kita tak kabur pada orang yang buat maksiat Yang tu boleh Mereka ditangkap kerana Melakukan perbuatan minum arak Dah minum arak Mabuk pula Pilang orang berata Kita pun buat operasi tangkap Cekok badan mereka Sumbat dalam lokap Encik tolong encik Tolong tolong apa Apa langgar orang apa Mabuk apa tak kisah Apa ni abang sombong dengan kami ha, Nampak dia jawab Sombong pula biasa Minum-minum biasa Mabuk biasa-biasa pula biasa, otak kamu Orang balik masjid, kamu langgar budak balik sekolah, kamu langgar. Apa abang sombong eh tak kamu ni? Memang kena sombong pun orang jenis kamu ni. Maka disuruh macam itu. Tak payahlah layan baik-baik pula. Ya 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 nak apa ya? Minum ais kejak ya, saya buat teh ais. Tak payah tuan-tuan. Biar dia nak kalah. Ha, jadi ini keedahnya Kita bukan benci pada tubuh badan dia. Kita tak benci kepada badan dia, batang tubuh dia yang kita tak suka ialah maksiat yang dia buat. Ha, jadi tuan-tuan kena ingat, kita tak benci layak, kita tak layak benci orang. Saya tak layak benci tubuh badan akak, akak pun tak layak benci tubuh badan saya. Tapi kalau saya mencarut, tuan-tuan layak benci carutan saya tu. Kalau saya maki orang, tuan-tuan ha, berhak tak suka maki saya. Ustaz, saya ni tak kata apa kat Ustaz. Semua saya tak suka ustaz janganlah mencarut. Ha, boleh. Tak apa yang tu. Ya, tak apa. Jangan kita hina batang tubuh dia sebab batang tubuh dia ni manusia kita ni Allah Taala buat. Tapi perangai kita, akhlak kita, cara buat kita itu nafsu kita. Potong nafsu tadi ni. Baik itu dipanggil sebagai takabbur. Mewarisi daripada sifat dan sikap syaitan iblis laknatullah baik habis yang ketiga penyakit yang ketiga yang datang kepada kita ialah nama dia hasad apa makna hasad hasad maknanya ialah dengki dengki tu apa ustaz hasad ialah apa makna hasad dengki ha hmm, begitulah kita kan dan tak boleh nak jawab Hasad apa ustaz? Dengki Ya dengki tu apa? Hasad eh. Ustaz ni macam mana? Eh? Baik Apa makna dengki? Bercita-cita Akan hilangnya nekmat Yang ada pada orang lain Kita nak Nekmat yang ada pada orang itu hilang Maka itulah dipanggil dengki. Cantik rumah dia nun. Kalau kamu pergi tengok nun ya Allah. Kalau lah renangnya tak rumah tak bumbung. Ye ya, ke kak Ha? ha, ha kak kamu ha, berenang sekali ya Allah. Kayanya dia memang nun oi. Dua hari lepas tu runtuh tu tempat di kolam renang di atas. Apa jawab non? Padan muka. Siapa yang jawab pada muka itulah nama dia asad Itulah nama dia dengki. Kita tengok kedai dia bisnes maju. Majunya bisnes ya Allah subhanallah. Beratus orang melekor lengkor baris nak beli burger. Baris nak beli sate, Berbaris nak beli laksa Tom yam, Sotong Semuanya baris Ya Allah geramnya Jagalah Aku jumpa bomo Aku bagi kedai ni orang tak nampak Dua minggu lepas tu kosong kedai dia Kedai buka Tapi orang nampak macam tutup Orang pun tak pergi tak masuk Dua minggu tongkat dagu dia Kita pun tengok Yes Berjaya juga usaha perbomohan Aku Maka kita dipanggil sebagai Dengki Okey saya tengok ingat berbaris Berbaris ni tuan-tuan Semalam saya ceramah Di Melaka Nak pergi ke tanah Masya Allah berbarisnya panjang Udah Macam cerita Piaramli laki perempuan baris sama sekali. Ya dekat satu surau, sama satu baris je, Tanah satu. Perempuan masuk, laki keluar, perempuan keluar, laki masuk. Ustaz berbaris dah sekali. Tak payah saya kata. Oi, ramai gila dekat Melaka semalam dekat Masjid Tanah Melaka masya-Allah. Ya ceramah hanya sampai jam 12.30 tak ada bergerak orang Kena panas ni. Hebat orang Masjid Tanah ni tuan-tuan. Baik, jadi dia sebut di sini tentang hasad itu ialah bila kita nak nikmat orang itu hilang. Nikmatnya itu berpindah pada diri dia. Dia tengok isteri kawan tu cantik sangat. Macam mana aku nak tackle bini dia? Cari jalan macam mana nak tackle. Tiba-tiba dapat Isteri dia berpalihara Masuk dekat dia, tinggalkan suami dia Ini nama dia dengki Tengok jawatan dia Jawatan ni glamour ni Bukan senang naik kereta cermin gelap Dia cari jalan Macam mana dia pun nak naik kereta cermin gelap juga Akhirnya dapat dekat dia Ini nama dia dengki Jadi berhati-hatilah tuan-tuan Dengki ni macam-macam jenis Ada orang yang dengki, suaranya sedap macam mana nak bagi suaranya tak sedap Diberi dia minum Lepas-lepas minum sakit tekak Masuk hospital Lepas hospital batuk darah Masuk hospital balik Berubat-berubat dah suara Tak ada Tak ada suara ha. Badan, mereka dah tak boleh baca Quran dah sekarang Banyak yang macam itu Ada orang yang bila tengah baca Quran Ada orang yang dengki di bawah Tiba-tiba suara tak lepas Ada yang tengah menyanyi pertandingan akhir Bila-bila menyanyi -bila tak lepas tarik macam-macam bentuk hasak dengki ni tuan-tuan Penyakit manusia ni Dia gunakan sihir ya, Dia gunakan perantaraan jin Habis-habis kuat sangat dia ambil pisau dia tikam Dah tak dapat dia tikam Meniaga kawan tu laku Meniaga kawan tu laku Dia tak tahan dia ambil golok dia pergi serang kedai ni Orang yang tengah makan di kedai ni berselerak Dia takut ambil meja-meja tu Tu nama dia dengki Okay, ya, daripada dengki inilah tuan-tuan dia mencukur agama. Dengki ni pisau cukur. Bukan mencukur rambut kita. Pisau cukur yang dimaksudkan oleh Rasulullah mencukur pahala. Orang yang ada sifat hasad, pahalanya habis dengan sebab hasadnya itu. Bersalahan barang yang apabila cita-cita itu akan dapat seumpama nikmat lain Maka bahawasanya dinamakan dia sebagai ribtok dipujikan pada syarak dan ada satu lagi hasad satu lagi dengki yang dibenarkan oleh syarak apa dia dipanggil sebagai ribtok dipanggil sebagai ribtok ribtok ni tuan-tuan hasad yang dibenarkan kita tengok anak dia sekarang dah belajar di Mahat Sains Mahat Tahfiz Sains Maktab Sains Rendah Mara Sains Al-Quran lagi Masya Allah Kita pun kata dekat suami kita Abang Kalau boleh ipu itu Jadi macam anak makcik leha tu Sekarang dah tiga tempat Dah ingat Quran 25 juzuk Masuk pula Mahat Tahfiz Sains kalau boleh kita masuk situ abang Ipoi, eh? abang pun cadang gitu juga. Kita ajar elok-elok, dapat UPSR elok-elok, nanti dapat temuduga dapat lulus masuk. Eloklah abang. Anak kita pun baru dua hari. Hmm, ya? Rupanya baru anak dua hari dah bercita-cita. Lambat lagi lah abang eh. Lagi dua belas tahun lah eh. Ha, jadi dengki yang macam itu dibenarkan oleh syarak. Kita tengok dia meniaga laju Laju meniaganya Kita kata aku pun nak jadi usahawan yang berjaya macam dia Bila dia berjaya dia rajin sedekah Aku pun nak sedekah macam dia juga Tanpa niat menjatuhkan dia Itu dipuji oleh syarak Kita tengok satu orang alim Mengajar siang malam, pagi petang Siang malam, pagi petang Siang malam, pagi petang Kita kata dalam hati kita Aku pun nak mengajar macam dia juga Aku pun nak buat macam dia juga Tanpa niat menjatuhkan dia Maka dengki yang macam tadi Dipanggil sebagai Gribtoh hukum dia Harus dibenarkan Yang dengki yang diharamkan Ialah dengki nak bagi pelingkup Dengki nak merampas Dengki suka tengok orang jatuh maka dengki yang macam tu adalah termasuk di dalam perkara-perkara yang haram. Dan dengki yang paling senang sekali ialah bila tuan-tuan sebut pada muka. Mak empit naik motor depan rumah kita. Eh, bisinya ya Allah, aku nak tidur tak boleh. Kalau dia patah balik, rupanya dia try test exhaust. Wow, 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 letup. Melanggar tembok. Kita pun keluar. Abang, udah melanggar tembok, abang. Padat bukan? Dengki tuan-tuan. Nabi kata siapa-siapa yang kata padan muka pada orang macam dia baling sesuatu benda pada tembok Benda tu akan melantun kat dia balik Hari ini kita memadankan muka orang Satu hari nanti muka kita pula kena padan tau ha, Sebab tu Nabi kata Allah kata bila kita tengok benda tak elok Kita baca apa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Bukan pada muka Tengok orang jatuh motor innalillahi wa inna ilaihi raji'un budak ni pun budak kata jangan bawa laju ya Allah enam harakat lajunya <silence> tak apa salah dengan bawa laju Kamu bawa laju juga ya Allah dah langgar tembok rumah aku diambilnya tembok dia empuk kepala budak tu mati pula ha itu dia tukar daripada padan muka membunuh orang baik yang keempat yang kelima Ha, nombor satu semalam ujuk ha, Kita silap Yang pertama ujuk Yang kedua riak Yang ketiga takabur Yang keempat asak ha, Yang kelima Penyakit yang kelima Yang datang melanda kita Penyakit berbantah-bantah Penyakit suka berlawan hujah Penyakit suka bertengkar ha, Ini penyakit orang yang mengaji sebab tu kita kena lawan cuba tuan-tuan tengok orang yang tak mengaji yang tak datang kuliah mana ada gaduh-gaduh elok lepak dekat pasal mana ada gaduh-gaduh cuba tengok orang main dam di kedai kopi dapat dia tak cakap pun mana ada cakap yang cakap banyak pakai kopi putih atas kepala Pompak, pompak menyebab kedai kopi Yang main dam dia Kadang-kadang dia tengok orang yang menyebab Pakai kopi putih dia tengok Dia geleng kepala Apa ha, Dia main balik Haji, haji, haji Masa belum pergi haji Makan satu Balik benda haji Pakai soban Enam sekali makannya ha, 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 Tu nama dia haji dam Tamak lobo betul jadi penyakit saya yang mengajar orang siang malam ni penyakitnya kata pengarang kita ni ialah suka berbantah. Penyakit kita yang suka belajar ni suka bantah. Sebab kita rasa kita dah hebat. Kita dah rasa kita ni dah cukup power, dah cukup ilmu. Maka kita pun sukalah bantah-bantah. Sepatutnya semakin mengajar, semakin belajar, semakin menunduk jadi tawadah. Bukan semakin merok dada, noh ditegokkan Tunjuk kata hebat ya, Mulut makin dibesarkan Mengatakan dia hebat Salah Penyakit berbantah-bantah ini apa? Seperti berbantah-bantah Iaitu menolakkan lawannya Daripada membinasakan perkataannya Dengan hujah Padahal kasat ia Dengan ia akan tersih kalamnya yang dikatakan berbantah itu apa? Makcik Tutup aurat ni wajib makcik Ustaz Kalau nutup pun daripada kepala sampai ke kaki ustaz Kalau mulut mengatakan ke orang buat apa ustaz? Kepala goyang, badan goyang Cuma tengok Haa kan tengok Kalau mulut mengata kau orang buat apa apa tu pakai apa jadi. ya Allah orang macam ni kita boleh bantah mak cik menutup aurat itu Usur yang lain mulut mengata pada orang bahagian lain kita tak boleh bantah hukum Tuhan mak cik mak cik aku tak adalah bantah kata dia tapi bukan maknanya orang yang berkembang macam aku ni jahat. Aku ni baik Jadi, Orang macam ni kalau tuan-tuan bantah, letih tuan-tuan. Baik tuan-tuan bagi sedekah kat dia. Ni tuduh makcik, ni telekur makcik, makcik pakai lah hadiah. Ya. Bantah menang ke diri. Terus orang bantah. Kita cakap lah le elok. Yang kedua. Bantah dalam keadaan kita tahu kita salah. Tapi tetap kita nak bantah Bantah inilah penyakit yang besar Yang datang kepada orang belajar Kita kata tak boleh curi ayam Saya baru curi ayam Kawan saya curi kambing Lagi teruk curi kambing Dia bantah Tak kira lah curi ayam ke curi kambing ke hukum dia haram Tapi tak adalah haram besar macam curi lembu Dah kelembu pula pergi dia. Inilah penyakit orang belajar. Penyakit orang alim. Dia bantah sana, dia bantah sini. Dia guna idea dia banyak. Penyakit ini akan datang melanda kepada kita orang alim. Yang datang melanda kita orang mengaji. Sebab itu kita mula-mula sebut pada minggu lepas. Sepatutnya bila kita belajar. Bila kita orang yang datang belajar. Hati jadi lembut. Bukan hati nak bantah, kalau salah, salah saya terima. Kalau tak betul pun saya terima, saya minta maaf. Terima kasih atas teguran. Bukannya bantah. Ya, sekarang ni banyak bantahnya. Dan padahal kasar dan bermula tempat haramnya. Apabila adalah ia bagi merosakkan perkataan orang lain. Berbantah ini ialah merosakkan perkataan orang lain. Ha. Padahal perkataan orang lain itu betul. Betul. Kita tegur, kenapa kamu berbaik dengan orang kafir? Sampai orang kafir tadi menghina Islam. Kenapa kamu baik? Kaji balik tahluf siasi ini. Kaji balik. Dia jawab balik. Daripada berbaik dengan orang munafik dan zalim Lebih baik, baik dengan orang kapir Kata dia Ini bantah yang haram Kita kata haram Berbaik dengan orang kapir sampai menghenuk Islam Dia jawab pula Saya sanggup makan babi Dengan orang kapir Daripada makan ayam dengan orang Islam Astagfirullahalazim Ada tuan-tuan yang cakap macam itu Aku sanggup makan babi lagi Daripada duduk makan ayam dengan orang Islam Apalah nak jadi penyakit hari ini Ini dipanggil sebagai berbantah-bantahan jadinya Walaupun dia tahu benda itu adalah benda yang benar Atau yang membatalkan perkataan yang batil Imam Syafi'i berkata Tiada lah aku muzakara akan seseorang Dan aku kasat akan mengalahnya dan hanya saya aku bermuzakarah akan dia kerana menyatakan yang benar daripada sekira-kira ia yang sebenar. Imam Syafi'i kata, saya takkan bermuzakarah. Saya takkan berdebat dengan orang. Hanya kerana semata-mata nak menang, nak mengalahkan dia. Tak mau. Tetapi aku nak bermuzakarah kerana semata-mata nak menyatakan yang benar Dia tak nak terima Dia punya paksa aku nak balik Itu kata Imam Syafi'i Itu sebab ada banyak orang ajak saya berdebat Saya kata tak payahlah Debat, debat ni kira siapa menang, siapa kalah Mari kita muzakarah kamu wa mari kamu aku wa yang aku qul hatu burhanakum in kuntum sauditin. Kamu buat mari hujah kamu, aku buat mari hujah aku. Tengok siapakah hujah yang benar. Bukan siapa yang pandai bercakap, siapa yang hujah benar. Macam-macam tuan-tuan. Ni kes mauluk Nabi, ni kes itu. Kes, saya kata Nabi Muhammad, kita tidak boleh kata Nabi Muhammad seperti mamak-mamak di kampung.